Assalamualaikum, salam sejahtera kepada anda semua Kita kembali lagi di YouTube Studio Sehat Nadi Kesejahteraan Kendiri Bersama saya, Amira sebagai host untuk podcast kali ini So, topik untuk hari ini sangat-sangat um, interesting Dan juga saya boleh katakan satu topik yang viral lah ha. Topik yang sangat, um, saya rasa lebih banyak diperkembangkan Dan di, di orang ambil tahu apabila bermulanya COVID-19, COVID-19. Okay, so topik kita pada hari ini adalah dulu tolak vaksin. Sekarang saya faham kita hari ini ada kisah benar seorang ibu dan juga pandangan pakar. So kita bukan ada satu tetamu, tapi ada dua tetamu untuk menceritakan tentang um, apakah itu vaksin, kepentingan dia dan um, apa kita punya skeptikal tentang vaksin tersebut. Okay, so untuk hari ini kita ada seorang doktor, ha, Doktor Liu Quiling, Consultant Pediatrician dari um senior specialist sgamat hospital okay. Dr. Uh, doktor liu telah berkhidmat dalam um, petition lebih kurang 5 tahun dan telah um, melalui pelbagai um, pelbagai ragam ataupun pelbagai macam-macam. Ah, -macam. ha, dia punya patient, kids patient dia memang pelbagai okey Dan juga kita ada di sini ibu kepada pesakit Puan Nur Haslinda binti Abdul Aziz So mereka hari ni ada dengan kita untuk bercerita tentang vaksin Assalamualaikum. Hai Okey so ah uh, saya rasa dekat sini ada macam-macam orang ataupun perspektif Rakan-rakan dekat luar sana untuk Vaksin. Ada yang menolak, ada juga yang menerima kan Okay, so kita nak, dekat sini kita nak menceritakan dulu um, daripada doktor dulu, daripada Puan dulu, Puan Nur Haslinda, kita nak ceritakan, um, boleh tak Puan ceritakan dulu latar belakang Puan? Uh, Puan ada berapa orang anak, Puan dari mana? Boleh, boleh Puan? Silakan. Assalamualaikum semua, saya Puan Nur Haslinda binti Abdul Aziz. Uh, saya daripada Segamat lah, saya mempunyai seorang anak, lelaki, sekarang ni berumur 11 tahun. Oh. 11 tahun masih kecil jadi, lagi. Sekarang uh, anak saya tu a uh, dikategorikan sebagai khas jugalah. Oh okay. ada masalah disleksia. Masalah disleksia. Uh, Okey special special kids lah kan. Ah uh, special alright, alright. kids lah. So puan tentang vaksin ni pada mulanya bila puan dengar tentang vaksin ni dari mana dan apa pandangan puan untuk pertama kali bila dengar tentang vaksin ni? Yeah, uh, vaksin mula ialah daripada dia lahir sampai ke sekarang kita uh -huh. memang ada follow up untuk vaksin Saya akan ikut jadual-jadual tu untuk vaksin lah jadi tu tak ada masalah bagi saya Bila terjadinya satu vaksin covid yang untuk uh, mengelakkan daripada kena covid ni Jadi saya jadi macam confused dekat situ okay. untuk vaksin ni Untuk vaksin covid tu saya jadi confused Saya cakap macam saya banyak terpengaruh dengan media sosial okay. yang mengatakan vaksin tu tak elok untuk anak saya yang anak saya kan ada masalah kesihatan sebab dia ada asma jadi kita jadi macam uh, risau. Sebab orang banyak kata, jiran-jiran, kawan-kawan semua kata Kalau ambil vaksin tu, anak akan jadi lagi teruk So maksud ni, puan, um, anak puan diagnosis dyslexic tu daripada umur berapa? Daripada dia umur satu tahun Okay uh, jadi So daripada, daripada umur dia satu tahun, bila dia bila covid datang tu umur dia berapa tahun? Masa uh, um, uh, covid datang, masa tu umur dia lima tahun Okay uh, Jadi bila uh, dia pun di ada asma daripada umur dia satu tahun lah doktor dah diagnosekan dia memang ada asma lah, memang dia akan on pump semua. Jadi bila datang Covid ni, aa, kita jadi macam vaksin apa ni? Kita tertanya-tanya vaksin untuk apa? Hmm. Apa aa, function vaksin ni? Hmm. Lepas tu kandungan dia. Tapi, yalah, kita sebagai mak, kita nak yang terbaik untuk anak betul, kita. Jadi betul. kita scroll t, aa, media sosial lah, kita oh. tengok kat media sosial semua. Semua macam, orang cakap macam eh elok untuk anak yang ada semua tak perlu ambil. Oh. Ah ha, jadi okay. nanti akan buatkan anak tu lagi teruk. Oh. Ah ha, semua dia akan datang oh. lagi teruk lagi. Jadi kita jadi macam percaya percayalah dekat keratan yang tapi percaya dikluar. kepercayaan puan tu hanya ber berada di social media maklumat ha, tu terima di social media sahaja. Ah ha, lepas tu kita tanya ah ha, keluarga keluarga pun kata kalau dah macam tu tak perlulah ambil. Mm, ah kan nanti, kan, ha, nanti kan, ah nanti kan anak lagi teruk. Lepas tu kita tanya kawan-kawan kawan-kawan pun kata ah tak perlulah kok sebab anak anak kau kena ada masalah kesihatan hmm. nanti kan kau lagi macam lagi teruklah lah semua dia macam lagi tu kita jadi macam okey tapi kita tak tanya doktor lagi tau hmm. untuk benda ni kita macam hmm. sebab kita percaya kepada yang media sosial tu betul betul ah. so apa yang terjadi bila puan dah terima maklumat-maklumat info-info ni hmm. ah info-info yang tak berapa nak sahih lah kan. Tapi hmm. pada masa tu, Puan percaya dengan keadaan tersebut. So bila Puan terima info-info ni, apa Puan buat dengan anak Puan? Jadi kita macam, uh, mungkin kita dah dah jadi ibu yang terbaik, nak betul, jadi ibu terbaik betul, untuk betul. anak. Jadi kita macam, okey Covid, uh, kalau keluar rumah kena pakai mask, kena hmm. sanitar semua. Hmm. Kita dah jaga semua tau untuk dia, supaya dia tak kena. Supaya dia tak jadi positif untuk dia. Disahkan positif. Lepas tu, jadi kita macam, Bawa dia lah jalan-jalan semua kita macam sekat dia punya macam okey tak boleh pergi tempat ramai-ramai hmm. kita kena duduk rumah pergerakan ni okay. sekat ah jadi um. ah, kita duduk kat rumah main-main kat rumah semua sebab hmm. takutlah kena positif kan lepas tu macam saya berjauhan dengan family family pun kat Perak lepas tu saya kat dekat Segamat lepas tu jadi family pun macam ramai yang tak ambil vaksin masa tu okey ah jadi dia orang kata macam Uh, takutlah semua pasal vaksin ni semua takut okay, saya pun macam percaya Okay family saya pun tak ambil semua kan saya pun ikutlah ikut juga jadi uh, keluarga saya pun nasihatkan tak perlulah bawa anak anak pergi jalan-jalan tempat ramai-ramai tu jadi saya cakap okay. saya cakap bawa dia duduk kat rumah main-main kat rumah je jadi dengan cara tu saya fikir okay dia tak akan dapat selamat. covid Ah yes. saya macam selamat lah dia tak akan dapat betul, covid betul. bila saya dah letakkan dia kat rumah tu saya tak bawa dia hmm. pergi jalan kalau keluar pun saya seorang je yang keluar pergi hmm. beli barang jadi dia saya tinggalkan So apa yang terjadi dengan anak puan apabila dia tinggal kat rumah dia tak keluar, tak ada Jadi, vaksin. Uh, dia banyak kepada telefon lah, dia banyak oh, main kepada telefon. Okay. Lepas tu dia macam uh, kita main apa ajak dia main sama-sama. Lepas tu macam dia tak ada kawan, dia duduk kat rumah hmm. main. Sebab hmm. lagi pun anak saya tu memang jenis tak susah nak berkawan. Hmm. Uh, kalau dia berkawan pun dia macam tak reti nak berkawan. Jadi dia macam jenis penakut. Jadi bila saya kata duduk kat rumah, dia okey. Hmm. Tak payah pergi playground, dia kata okey. Dia kata macam tu. Okeylah saya pun macam okay, selamat lah vaksin ni sebabnya tak payah bagi pun tak apa. Hmm. Ha, jadi masa tu saya fikir macam. Lah, so saya apa saya yang boleh membuatkan Puan merubah pemikiran ataupun macam okey rasa dah selamat ni tapi apa yang change, apa yang buatkan Puan percaya dekat vaksin kembali? Okay. Puncanya macam ni terjadi je macam ni Bila uh, masa tu Keluarga saya pun uh, Dekat Perak semua dah disahkan positif COVID okay. Jadi saya jadi macam Eh kena juga COVID Macam walaupun mak saya dan adik saya tak keluar rumah Cakap kena juga rupanya COVID hmm. ni Cakap hmm. kita tak tahu benda tu Daripada mana Betul. dapat kan Lepas tu bila dah keluarga saya semua satu rumah Dah di quarantine Mak, mak dengan adik saya quarantine kat hospital semua Lepas tu saya jadi macam Oh saya macam dekat sini Saya jadi dia macam takut lah Saya cakap hmm. Lepas tu saya cakap Saya kena pastikan Yang anak saya ni selamat Sebabnya Dia ada asma hmm. Saya so, cakap Saya fikir dia ada asma Jadi Saya pun tak tahu Macam mana saya dah Jaga dia dengan yang baik Saya cakap Tak bawa dia ke rumah Tiba masa tu Satu hari saya dapat Detail dia Dia sesema je okay. Dia sesema Lepas tu Dia start sesemua Dengan batuk Oh. Jadi saya pun macam Oh dia mungkin Sesema biasa ni Saya cakap hmm. situ Lepas tu Haa uh, Selera makan dia hilang Dia terus anak lah nak makan Lepas tu dia demam Macam terbareng lah Saya macam bawa dia pergi ke klinik Untuk uh, nak buat test COVID tu Sebab masa tu test COVID Saya memang tak ada kat rumah lah Bawa pergi ke klinik Dengan harapan Bukan positif hmm. Lepas tu bila doktor test Tengok doktor kata Dia positif COVID oh. Jadi masalah dia seorang je yang kena Yang saya tak oh, kena okay. ha, Lepas tu saya macam saya yang keluar rumah beli barang kenapa dia yang kena yeah, kan saya cakap yeah, yeah. lepas doktor kata uh, dia positif covid jadi uh, minta isi dalam masjid terulah untuk dia sebab dia ada masalah asma semua lepas tu so, bila kita report pada klinik kesihatan yang dia memang a uh, bagi tahu yang anak saya ada covid jadi dia orang macam nak ambil anak saya untuk bawa pergi quarantine tempat lain mm, sebab, sebab high dia risk. Nak, ha sebab mm. dia nak pisahkan dengan saya mm. saya cakap tak tak nak saya nak jaga dekat rumah biar saya yang jaga dia tak apa sebab saya jadi macam bila saya macam tengok anak saya dah terbaring macam tu kan saya cakap salah saya ke saya cakap, yeah. sebab saya tak nak ambilkan dia vaksin covid sebab saya percaya cakap orang saya cakap kan lepas tu saya macam uh, dengar orang kata vaksin ni kita tak tahu kandungan dia tu macam mana lepas tu nanti akan buat tapi bila macam saya pujuk anak saya so makan-makan dia jadi macam terus macam Lembik lah kat situ hmm. macam tuan lepas tu saya macam boleh ke saya sihatkan anak saya balik semula kan hmm. ah ha, lepas tu saya jaga dia saya bagi dia ubat apa semua lepas tu lama tu saya macam ikutlah nasihat apa orang kata kan suruh buat tu buat ni saya pun ikutlah semua hmm. kan sampailah dia macam lama jugalah tempoh untuk dia sembuh tu memang makan masa yang lama untuk dia sihat balik sebab hmm. dia dengar asma dia kan hmm. lepas tu uh, apa terpaksa keluar carikan dia punya apa minta doktor bagi belikan pam asma hmm. dia sebab saya tak nak bawa dia pergi ke klinik saya takut nanti uh, dia akan lagi, diambil. Lagi teruk lah. Lagi uh, lepas tu hmm. saya jadi macam bila keluarga saya dekat Perak yang dah di positif covid tu mak dengan adik saya dah ditidurkan saya jadi anak oh, saya okay. ni pula macam nanti dia orang tidurkan anak saya ke oh. macam tu lah. Uh. Saya okay. jadi macam saya macam takutlah sebab bila saya tengok dekat media sosial, Ramailah orang-orang yang kena covid Semua ditidurkan semua kan hmm. Saya jadi macam Keluarga saya pun dah ada orang dah ditidurkan Saya takut macam Anak saya pula kalau saya hantar hospital Takut dia pun ditidurkan hmm. kan Lepas tu saya tak boleh Saya cakap tak boleh Saya rasa macam Yelah kita sebagai ibu tolak vaksin Ingatkan kan yang terbaik untuk anak Betul. Kita nak bagi yang terbaik Betul. untuk dia kan Tapi bila dah jadi macam ni Saya rasa macam sebesar lah Saya ke yang salah benda ni hmm. semua kan Sepatutnya kalau saya bagi vaksin tak mungkin dah jadi macam ni. Lepas tu tak mungkin dah akan seteruk macam ni. Lepas tu saya macam lah kita jadi dekat rumah tu tak ada kawan, hmm. tak ada siapa yang untuk kita bercakap semua. Kita jadi macam saya uh, macam trauma, macam takut semua ada masa tu. Hmm. Ha, lepas tu kita nak cakap dengan family kita, family kita yang kat sana pun dah kena positif COVID. Betul, betul. Lepas tu mak dengan adik saya pun dah ditidurkan. Saya saya nak cerita dengan siapa benda tu kan. Tu yang saya jadi macam down lah memang down lah masa tu. Lepas tu saya cuba uh, pujuk anak saya suruh bangun, makan apa semua kan Lepas tu Alhamdulillah lah dia makin lama tu dia macam pulih-pulih walaupun ambil masa yang lama hmm. untuk dia sihat hmm. dia makin pulih lah, hmm. dia makin elok tu yang saya jadi macam okay saya cakap kan dia dah sihat saya cakap saya macam lega lah tapi dalam fikiran saya ni masih takut sebab keluarga saya yang kat Perak yeah. pun uh, belum oh, sedar oh. lagi kan yang saya jadi macam tak apalah saya cakap saya doakan yang terbaik sebab saya nak balik ke sana pun tak boleh yeah. apa semua. Kan. Mm hmm. Pastu bila anak saya dah sembuh, anak saya dah ok sikit dia dah boleh main, dia dah, dah, dah boleh lah. ah dia dah mm. boleh makan sebab saya paksa dia juga mm. kan. So makan mm. semua. dia kata ah, anak saya kata dia dah sihat. Ibu saya dah sihat dia kata macam oh, okay. tu. Pastu saya cakap okey, oh, ah, ada lega, rasa kan? ah, ada rasa sakit lagi, rasa penat tak badan dia kata tak ada. Adik okey dia kata. Oh. tu ibu jangan risau tau. Ya ibu tak risau. Sebab kita fikir kat anak dengan keluarga kat sana. Kan betul. jauh kan. Ya, betul. tu saya cakap macam bila anak saya dah sihat, keluarga saya pula kat Perak. Hmm. Bila doktor call a bagi tahu tentang ibu saya aa, dia kata ibu saya memang dah ditidurkan lepas tu dah dalam 21 hari tu dia sedar. Lepas tu bila dia dah sedar, dia punya organ dalaman dia semua habis lah rosak. Oh besar lepas tu doktor kena startkan dia dialisis dalam masa dia dialisis tu doktor minta maaf dia kata tak dapat selamatkan oh. jadi ibu saya pun masa tu anak saya sihat ibu saya pun meninggal lepas tu hmm. saya pun macam yelah kita nak balik jauh hmm. tapi nak tak nak saya terpaksa juga balik untuk uruskan sebab dia dah lebih daripada 21 hari jadi hospital bagi bawa balik lah hmm. dia rumah untuk urusan kat rumah lah lepas tu kita selesai Ibu saya dah selesai ke semua. Selang dua minggu, hospital call pasal adik saya pula. Hmm. Aa, jadi adik saya aa, dah ditidurkan. Lepas tu doktor pun cakap organ dalaman dia pun dah habis juga rosak. Hmm. Lepas tu dia kata, doktor apa, sama juga macam ibu saya. Dalam masa dia nak pergi ke dialisis tu, aa, dia punya aa, demam tu terus naik sampai ke 40 hmm. darjah Celcius. Lepas tu doktor cakap, saya minta maaf adik awak tak dapat diselamat Oh. Ha, jadi maknanya saya cakap keluarga saya empat orang kat Perak, dua empat-empat empat ni positif. Dua ni uh, orang kata ialah dua karantin kat hospital, dua karantin tempat lain. Itulah saya cakap. Jadi okay. So kita boleh cakapkan bahawa vaksin ni bukan sahaja untuk Orang dewasa pun penting, kanak-kanak ha. pun penting ha. kan. So kira satu keluarga tu memang perlu ada vaksin sebab dia react differently dekat body ha. kita kan. Sebab saya kalau kalaulah saya pujuk mak saya masa tu saya cakap uh, mak kena ambil juga vaksin hmm. tu. Uh, sebab mak saya cakap mak takut sebenarnya vaksin tu tak tahu orang kata vaksin tu tak elok. Yeah. Saya cakap macam uh, ada apa orang kata nanti lagi sakit, lagi teruk apa semua. Kan. Jadi ialah orang tua kita nak paksa dia pun dia nak kena pergi ambil kan. Lepas tu saya pula jauh. Kita pun masa tu PKP tak hmm. boleh nak kalau hmm. saya dekat mungkin saya akan paksa dia juga hmm. pergi ambil. Lepas tu dia kata, mak tak nak lah, dia kata. Mak takut, dia kata hmm. situ. Ha, kan mak sakit lagi teruk macam mana. Ha, jadi kita macam, maknanya mak saya tak nak ambil lah vaksin hmm. tu masa tu. Ha, jadi yang adik saya tu mungkin uh, dia lambat hmm. untuk nama dia naik untuk vaksin tu. Jadi dia pun terikut sekali lah hmm. dengan keluarga saya semua. Okay, so apa kata kita tanya pandangan doktor tentang apa perspektif doktor bila doktor dengar ibu bapa ataupun Orang tua ataupun siapa-siapalah tapi kita fokuskan kepada anak-anak hari ini hari Untuk ibu bapa yang menolak vaksin, apa pandangan doktor tentang ibu bapa tersebut? Ya okay. um, yeah, memang uh, so far memang selama saya berkhidmat lah uh, So uh, 5 tahun sebagai pakar pediatrik tetapi saya dalam bidang pediatrik ni dah uh, lebih 15 tahun Sebagai MO dan sebagainya, so memang agak kerap kali ya eh, kita berjumpa dengan ibu bapa ataupun kita kata pesakit eh, yang menolak vaksin. So memang uh, saya boleh kata kalau masa kita offer ataupun ada yang masa ibu beranak dia masuk dia terus kata nanti anak ni keluar jangan vaksin eh. Oh, daripada oh, lahir lagi? ada. Oh, uh, okay. Memang kalau dengar macam tu kita pun uh, boleh dikatakan boleh rasa agak kecewa lah. Hmm. Uh, dengan statement uh, ibu bapa memang dah label anak saya ni tak nak divaksin. So, sebagai doktor ni memang kita akan cuba jugalah uh, untuk kita bagi kaunseling. Uh, untuk bercakap balik dengan uh, mak ayah kan. Uh, kenapa, uh, apa kepentingan vaksin. Okay. Kan kebiasaannya, kebiasaannya uh, kita tak akan... Mungkin berjaya dalam satu uh, tak akan berjaya dalam satu sesi counselling tu. Mm. Sebab mungkin dia dah lama dah memang dia dah uh, banyak cari uh, idea kan, mm. ataupun dia dah uh, banyak melayari, uh, melayari uh, laman web mm. ataupun pandangan daripada, orang lain, terima, uh, pandangan kawan mm. ke. Betul. Uh, so yang dia memang sudah tak nak. So memang uh, akan mengambil masa lah uh, dengan kaunseling yang banyak kali supaya dia boleh menerima balik uh, vaksin tu. So, apakah doktor rasa, hmm. apakah sebab utama mereka menolak vaksin dan hmm. apa mereka punya um, jawapan kepada doktor bila doktor cakap tentang sesi kaunseling tu, apa alasan mereka kebanyakannya? Yeah. Right. So, kebanyakannya lah, semua orang dia akan ada bawa sebab-sebab dia yang lain-lain uh, lah. Okay. Kebanyakannya memang uh, boleh dikatakan terpengaruh lah dengan laman hmm. web ataupun Info-info uh, yang uh, tidak tepat. Nah, hmm. uh, so kebanyakan orang akan kebanyakan ibu bapa ni macam uh, Puan Linda lah kan? Dia akan rasa uh, ragu hmm. tentang vaksin, hmm. apa kandungan vaksin ini yang akan kita diberikan kepada anak memberi kepada anak dia uh, kandungan dia dia akan risau. Okay, uh, ada yang mengatakan uh, vaksin ini mengandungi bahan-bahan pengawet yang bahaya oh, macam okay. mercury. Hmm. Uh, so dia orang pun start risau. Ada hmm. juga yang fakta-fakta uh, macam nilah. Ah uh, so dia orang memang tak nak dan menolak dan kebanyakannya dia pun rasa macam sebenarnya um, ataupun kisah lampau dia. Mungkin hmm. anak pertama dia uh, ambil vaksin tetapi banyak demam lepas vaksin. Oh so dia pun okay. rasa ragu kenapa lagi banyak hmm. lagi diberi vaksin hmm. uh, lagi demam anak dia hmm. uh, tetapi itu semua adalah kita kena fahamkan ibu bapa semua tu kesan sampingan yang uh, minor kita boleh kata minor uh, so um, banyaklah uh, antara yang ni so memang biasanya kita kena memang kena sit down kita memang kena cakap dengan mak ayah dan memahami apa punca keengganan hmm. uh, dia orang, ataupun dia tolak vaksin tu barulah senang kita mau kaunsel ataupun mendekati Uh, orang. Boleh doktor kongsikan hmm. sih kita tak apa kepentingan vaksin tu sebab setiap umur kanak-kanak tersebut ada different vaksin yang diterima kan. Hmm. So kenapa pentingnya vaksin ini untuk badan kita dan kepentingan dia lah, ha, benefit dia kepada kanak-kanak tersebut. Alright. So uh, okay, kenapa uh, okay kenapa ada setengah sahaja penyakit yang kita ada vaksin kan? Hmm. Uh, kenapa bukan semua penyakit Betul. ada vaksin? Hmm. Uh, okay. So uh, memang uh, vaksin ni dia orang memang develop lah. Ah uh, dia orang memang buat ataupun men, kita mencipta berpuluh tahun. Ah uh, okey. So memang biasanya kita akan mengenal pasti okey uh, penyakit yang membawa uh, komplikasi teruk. Uh, okay. biasanya macam uh, demam campak dia akan komplikasi teruk dia contohnya dia boleh menjadi uh, jangkitan dekat otak yang oh. dan membawa kesan sampingan yang Berpanjangan hmm. ah, Kita kata uh, Usuk muhiduk Ataupun polio Menyebabkan uh, Masalah tempang Ataupun otak Dia mengecut tu hmm. So Ini memang Kenapa kita nak Adakan vaksin Untuk penyakit ni Sebab dia boleh mendapat kesan yang teruk Untuk kalau di Dia Mendapat Jejang uh, keti Penyakit-penyakit ni hmm. ah, So So Uh, ini uh, sebabnya so di um, vaksin yang pelbagai ataupun lain-lain dia membawa dia cover kita kata penyakit yang lain-lain. Okay. Uh, baik, so baik, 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 baik. yeah so itu adalah penting lah dan biasanya penyakit yang berbahaya lah hmm. uh, ataupun yang mendapat komplikasi teruk ni yang hmm. kita nak vaksin supaya hmm. kita nak menghindari budak-budak um, kita daripada terkena dengan hmm. penyakit um, penyakit yang uh, ni. Ha, dan seterusnya kita pun boleh lah orang-orang hmm. ha, lain. Kalau macam ada setengah vaksin. kat luar saya dengar pun ada kata oh tak apa uh, kita beri makanan yang sihat je kepada anak-anak kita makan hmm. sayur makan kat rumah masak dekat rumah tak bagi apa ni fast food tak bagi apa-apa snacks hmm. antibody dia akan develop. So tak perlulah vaksin doktor. Ha hmm. ada tak mitos yang macam tu? Ada, ada. So ramai juga yang rasa macam tu sebenarnya. Hmm. So uh, ramai ibu bapa rasa macam tu dan kebanyakannya sebab kita dah lama vaksin juga. So hmm. uh, kita boleh rasa penyakit-penyakit ini -penyakit dah kita dah kurang nampak. Ah, so ibu okay. bapa pun ngah ringan. Okay. Anak saya ni sehat je, makan sihat. Yeah, sehat. Yeah, yeah. Tak payahlah vaksin, lah, macam ni lah. Asalkan saya bagi dia makanan seimbang, saya jaga dia kena elok, hmm. tak payah vaksin. Tapi adakah kita terfikir kalaulah macam Uh, lagi ramai orang tak vaksin, uh, so mungkin penyakit-penyakit ni akan muncul semula hmm. uh, dan menjadi wabak hmm. dan kesan dia boleh menjadi teruk lah. Hmm. Uh, so kalau dia merebak dengan cepat dan kita susah nak kontrol. Hmm. Hmm. Betul betul betul. Yeah. Susah nak kontrol tu yang bahaya kan itu yeah. kan? So kita mau maintain uh, apa yang kita panggil sebagai herd immunity ni Okay. Ah uh, maksudnya. Okey, kegadaa okay kita mau kebanyakan eh uh, uh, kita punya orang ataupun budak-budak kita populasi kita divaksin. Okay. Supaya kita boleh menjaga kesihatan juga antara orang yang mungkin bayi yang sangat kecil yang tak complete uh, lagi vaksinasi dia, kadang-kadang ada warga tua yang immunocompromised ataupun hmm. ada pesakit-pesakit yang masalah kesihatan tertentu yang immunocompromised yang tak dapat memang tak dapat nak menerima vaksin. Okay. So kalau kita ramai orang vaksin dan tak ada wabak ni kita dapat mencipta herd immunity supaya kita boleh protect orang-orang oh. yang lemah ni kita kata kumpulan orang yang lemah ni. Baik faham. Uh, faham. so ini pun sangat penting jugalah. Ah uh, hmm. bukan sahaja vaksin tu untuk menjaga anak-anak kita tetapi juga untuk orang-orang yang itu. kita kata golongan lemah ni. Ah hmm. uh. Golong golongan-golongan yang tak boleh terima vaksin eh. Yeah. Saya pernah dengar perkataan tu kan. Hmm betul oh, sebab eh. wujud yang orang-orang yang maksudnya body hmm. dia tak boleh terima uh, macam body dia dia bukan ada masalah kesihatan eh. uh, mungkin dia lahir dengan masalah uh, antibody dia antibody mm. sendirilah so dia tak dapat nak mencipta antibody mm. uh. so kita panggil uh, yang ini immunocompromised mm. uh. so, baik baik baik, baik. ya yeah. so kita kena protect dia orang juga ataupun kadang uh, budak yang kanser so dia mm. kan uh, dia yeah. kan ada uh, menjalani kemoterapi betul, betul, betul. so dia punya antibody dalam badan dia tu memang dah lemah mm. uh. so kita kena menolong dia mm. uh. apa um, kalau macam cabaran utama sorry uh, apa yang kita boleh buat sebagai hmm. seorang so yang ada ilmu pengetahuan ni macam doktor sendiri memang doktor dah have this knowledge dan puan pula dah ada experience dengan anak puan macam mana uh, doktor nak tarik balik masyarakat kita untuk okay percaya dengan vaksin dan ambil vaksin hmm, daripada segi doktor ya yeah. hmm, ya yeah, memang itu sangat penting. Saya rasa ni memang kena bekerja keras ni. <laughs>